Anugerah pegawai kemuliaan. Anugerah ini dikurniakan kepada pegawai yang telah menunjukkan sikap inisiatif, perubahan serta peningkatan dan kepintaran dalam perkhidmatan. Anugerah ini dikurniakan kepada Muhammad Farhan. Anugerah seterusnya, anugerah pingat bakti setia. Anugerah ini dikurniakan kepada pegawai yang telah berkhidmat lebih dari 3 tahun serta menunjukkan sikap, kecekapan dan kesetiaan yang tidak berguna bagi dalam perkhidmatan. Anugerah ini dikurniakan kepada Muhammad Muzaffar Abdul Latif. Anugerah ini dikurniakan kepada Muhammad Zuhrimi Abdullah. Anugerah ini dikurniakan kepada Sharifah Mukherjee. Anugerah pingat kepujian. Anugerah ini digunakan kepada pegawai yang dapat membezakan dirinya melalui pencapaian dan aktiviti terpuji serta kecekapan yang ketara dan kesetiaan sebagai seorang pegawai berkhidmat. Anugerah ini digunakan kepada Muhammad Muklis Zulfiqri. Anugerah ini dikurniakan kepada Zulkifli bin Anwar. Anugerah ini dikurniakan kepada Kausar binti Walad. Anugerah ini dikurniakan kepada Siti Latifah binti Ahmad. Pingat perkhidmatan cemerlang. Pingat perkhidmatan cemerlang ini dikurniakan kepada pegawai yang telah menunjukkan tingkah laku cemerlang dan prestasi ketaatan yang tidak menghentikan diri sendiri kepada perkhidmatan tersebut yang melebihi panggilan tugas sebagai seorang pegawai. Anugerah ini dikurniakan kepada Samna binti Subani. Anugerah ini dikurniakan kepada Ustazah Nur Dayana. Akhir sekali, anugerah pingat jasa cemerlang serta anugerah pegawai bintang buat tahun 2014. Anugerah ini dikurniakan kepada pegawai yang telah menunjukkan prestasi yang sangat cemerlang serta perkhidmatan yang luar biasa dalam menjalankan tugas sebagai seorang pegawai. Untuk tahun ini, anugerah pingat jasa cemerlang serta anugerah pegawai bintang 2014 akan dikurniakan kepada Nur Hafizah binti Kosma. Wow. Akhir sekali,
Saya selaku pengurusi Majlis Penganugerahan tahun 2014 ingin menjunjung kasih kepada Ustaz Muhammad Zali di atas kesudian untuk menghadiri majlis ini serta untuk memberikan anugerah-anugerah kepada para pegawai yang berkhidmat. Kepada semua ahli pimpinan Expo Jawatan Kuasa serta sekalian para pegawai, tetamu dan mereka yang menjayakan majlis ini, terima kasih di atas kehadiran anda. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya, majlis ini mengundang Muhammad Mubarak Karim untuk membaca doa penutup untuk majlis pada pertemuan ini.